kembali merindu. Thank you.
Thank you, terima kasih. Seterusnya, kita sampai ke sebuah lagu. Lagu ni sangat istimewa kepada kami. Pasal dengan lagu ni lah kami telah mula dikenalkan ke dunia seni oleh orang yang amat berjasa kepada kami Kumpulan Slam, iaitu saudara Rahim Osman. Okay. Dan untuk itu terimalah lagu yang dipetik daripada album kami yang pertama. Album yang pertama. Terimalah buat seorang kekasih.